Calon PH Muhammad Aiman Zainali berpuas hati dengan penerimaan penduduk terhadapnya. Jelasnya, beliau mengharapkan sokongan penduduk terhadapnya tidak berhenti setakat itu sahaja. Aku buat pada hari ini nampak positif. Mereka semua di sini, kawasan ini nampak tidaklah menolak saya. Dan ramai yang menyokong juga, mengatakan tahniah semua kan. Jadi kita positif dan penerimaan orang pun sangat baik. Beliau ditemui ketika melawat pusat daerah mengundi PDM Bandar Bukit Mahkota dan sesi walkabout di Pasar Malam bersama penduduk di kawasan itu. Jelas Muhammad Aiman, beliau akan terus komited memperjuangkan isu-isu setempat termasuk pembinaan hospital di Semenyih.